Okay. Kereta Nissan Grand Livina ni. Dia punya aircon tak sejuk. Panas. Dia dah tiup panas ni. Panas. Kita nak check lah. Kita nak kena check. Check perlu check ni. Nak kena check. Nak kena check bocor kat mana. Sebab suspek ada 2-3 tempat lah. Mana pun cakap mungkin dekat rekod. Tapi sebelum buat keputusan nak buka rekod apa semua tu, kita kena check dulu. Kan kita pakai kita punya manager tu ni. Okay. Orang ni tengok mana bocor. Nanti kalau dah masuk tu, dia akan tunjuk kat mana bocor dia tu. Kalau ada bocor tu, kalau kita rectify. Okay, nanti kita sambung. Kita check dulu. Okey, setelah kita check tadi, kita dah buat kat mana bocor. Kita test running. Kita test running, macam nilah dia punya bacaan suhu dia. Suhu dia bawa, berada dalam 0 darjah Celsius. So inilah suhu aircon penghawa dingin. So alhamdulillah sejuk. Punca dia ada bocor je lah kat depan tu tadi, dekat pipe tu. So kita running. Kita running. Nanti kita akan buat satu test drive pula. Lepas test drive kita akan hantar lah kalau tak ada masalah. Okay, terima kasih. Sambung lagi nanti. Okay, kereta ni dah siap tadi. Dah test. So kita pun dah buat final test dah round. So, kita nak hantar kereta ni kat customer balik lah. So, biasalah, zaman-zaman PKP ni memang kita pick up kereta customer. So, selamat jalan. Kita nak hantar balik. Balik rumah Sarah. Okay, kau pun dah sejuk. Kau pun sejuk. So, boleh jemput subscribe Exit TV. So, terima kasih banyak. Boleh share dan subscribe. Comment. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.